So kekar balui ni, luai ya betul. Gue balui orang tu. Panjang kor kok ni jaga nyonya macam kor, aman tu. Deca Korea, nallah luai yo, panjang kor tau, panjang kor tau. Panjang kor nallah luai kalau kita yang kat dicari jaga lah muzium punya. Yang mahu cuma dia. Kena bi jangan lalui we, we rera bayi no, we rera. Lo nak kena gawar ini runjor, mana raya nanya kan? Tapi nuar jangan wazarai, apa aja? Acan kira aja aja yo bayi, ekor, aja era loji tinggal diarji. So, naji mis kepala ni muka aluang we, mungkin mana mukir. So, aja central bank governor aja leh. Jalak karen men sofaina, orang boleh dia tongor. Jangan kita calon dulu, jalak banyak bayar sihir maya. Wei kau bor, wei kau berjongolai. Lo nak belu tu jenis jam, kau besok jenis jam. Eh, nama banyak company, apa yang pun sah, nonggut itu. Thank you, Maya.